Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat semua. Hari ini saya nak share satu video tentang cara-cara nak tukar timing belt pada proton satria. Pada anda yang nak DIY, bolehlah menonton video ni. Dan kita nak flashing sekali lah, warna so flashing. Dan lagi satu, getah cover steering rack dah bocor, jadi kita buat sekali jalan lah. Okey, selamat menonton sahabat semua. Assalamualaikum. Yes, stand kena buka tayar dulu, kemudian akan buka cover ni, skru 12 ni, untuk kita buka nut puli kaisang. Okey, skru puli ni anda perlu buka Kalau kena buka dulu skru water pump nak power steering. Kita cabut belt dia. Okey, belting semua kita dah cabut. Kita dah marking sini, marking dia sama dengan sini. Sekarang kita nak buat marking bawah pula. Okey, skru puli ni anda kena cabut saiz 10 ni. Ada 4 biji semua saiz 10. Okey, skru puli ni pun anda kena buka, ada nut 10 ni. Cabut. Okey, sekarang puli ni kita dah cabut, jadi ni lah. Okey, ini adalah marking yang di bawah. Okey, marking dah betul. Pastikan marking ni betul ya sahabat-sahabat semua. Okey, cover ni anda kita buka sahabat semua. Skru 10 ada 1, 2 dan 4 biji skru yang kena buka. Satu lagi skru ni, stick hitam ni anda kena cabut depan, saiz 10 juga. Stick minyak hitam ni anda kena cabut. Ni. Okey, yang kita longgarkan dari nut ni. Okey, ini o-ring baru kita masukkan. Kan jangan sengit ini kita nak ketuk sikit Okey, pastikan dia rata. Timing belt kita dah masukkan. Sekarang ni kita nak masukkan bearing pula. Okey, timing belt kita dah siap pasang. Jangan lupa tengok marking dia, jangan lari. Jangan marking dia lari. Okey, selepas kita ikat spring ni, tegangkan dia, kita ketatkan untuk bearing dia pula. Sekarang pemasangan timing belt dah selesai. Kita akan pasang balik lah yang lain. Kita tengok marking dia. Okay, marking dia masih selari. Kita tengok di atas pula. Kita pun tetap sama lagi.
Okey, sekarang kita nak pasang balik cover ni. Kita cabut tadi. Okey, sama kita masukkan cover ni. Dan jangan lupa pasang ni. Kita pasang balik. Kita pasang balik skru dia 4 biji tadi. Okey, dapat cover tadi. Skru dia 2 dekat bawah, 2 lagi dekat atas. Kita letakkan bawah. Okey, sekarang kita pasang balik puli tadi. Okay, kita siap pemasangan batting. Cuma lagi satu lah. Batting semua kita tukar baru. Pasal lama pun dah crack habis lah.